Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Muhammad Sani Mahat adalah juga seorang fundi kepada TUI Capital Berhad. Telah dilantik sebagai International CEO dan memangku Domestic CEO. Tugas utama saya dan jabatan saya mendapatkan sebanyak mungkin demand, iaitu projek-projek swasta yang memerlukan bantuan pembiayaan. Setakat sejak tahun 2012, di domestik sebanyak 177 syarikat SPV telah diwujudkan yang memerlukan bantuan pembiayaan sementara peringkat global sebanyak 133 SPV telah ditubuhkan, menjadikan jumlahnya 310 syarikat yang memerlukan pembiayaan sehingga USD 7.3 trilion. Kiraan pulangannya yang mencecah ke peringkat kuadrilion, iaitu 15 biji angka. Cuma sedikit halangannya apabila tempoh bayaran dari DOD, G7, G20, sovereign buyer tertangguh. Sepatutnya yang pembayaran berlaku pada tahun 2020. Tetapi terpaksa lambat ekoran pandemik COVID-19. Difahami sekarang, pembayaran telah bermula dengan Wells Fargo Bank mengetuai pembayaran melalui Bank of America, ANZ Bank, ABN AMRO dan JP Morgan Chase. Untuk Malaysia sudah ada di Citibank. Hanya tunggu kod khas yang diberi kepada DZA. Dengan bekalan dana di luar jangkaan, DZA telah meletakkan kepentingan kesusahan manusia dan pelan pembangunan ekonomi kemanusiaan telah dialokasikan melibatkan mangsa-mangsa perang, taifun, banjir, kebakaran dan tsunami yang di luar jangkaan kita. Sekian, terima kasih.